Hai guys, adakah Ubay fit for action? Hari ini saya rasa berbunga-bunga sangat hati ini. Sebab apa? Hey, sebab hari ini saya nak belajar orang cakap tu scene-scene romantis. Wow, amazing. Indahnya ciptaan Tuhan. Allah. Mana saya? Saya bersama Syarifah Rose. Patutlah berbunga-bunga. Ada Rose pun dekat sebelah. Apa khabar, baik? Baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hai, lembutnya. Aduh, macam mana? Hai, saya Syarifah Rose, seorang influencer dan juga pelakon. Seperti yang anda tahu, saya baru saja meletak dalam industri ini. Jadi hari ini, kita akan share sikit tips macam mana saya belajar untuk menjadi seorang heroine. Rose. Ya, saya. Ya, saya. Saya nak tanyalah. Ha, sebab saya ni ada angan-angan lah nak jadi hero dalam filem-filem romantis ni, kan? Oh, sebab orang cakap bila jadi hero dalam filem romantis ni, nama mencanak-canak naik. You ada tips tak nak bagi kat saya? Tips dia? Tips untuk menjadi seorang hero ialah chemistry. Jangan pandang saya. Oh, jangan pandang? Buat pandanglah. Pastu. Tips dia is chemistry. Chemistry ni tak semestinya kena bercinta. Tapi macam mana kita nak create chemistry tu dengan pairing kita? Okay, bye. Ya, saya. Saya dah bagi awak tips. Yes. Sekarang ni kita nak test chemistry kita. Ada ke tak cinta tu? Terus test? Kenalah test. Okay. Tak ada masa. Okay. Tak ada masa. Okay? Okay. Action. Action. Saya suka awak. Awak suka saya? Awak suka saya tak? Saya suka awak ni? Nanti saya fikir saya suka awak ke tak. Tapi kalau bye, saya macam sejuk lah. Sejuk pula. Apa kata awak bagi jaket awak kat saya? Ni? Dah tu saya nak pakai apa? Saya pun sejuk nanti. Mana boleh? Awak ni cubalah fikir logik sikit. Takkanlah saya nak kena bagi kat awak. Kata nak jadi hero. Tengok macam hero Korea tu. Kalau sejuk, terus buka jaket pagi tau. Apa-apa yang tinggal dah buka jaket? Awak ada t-shirt kan? Pakailah t-shirt awak tu. Taklah, saya sejuk juga nanti. Awak ni fikir diri awak je. Awak jadi watak sampingan tu lah. Pergi dia je. Rose, I rasa I nak jadi hero yang sebenar. Sebenar-benar hero. You rasa macam mana nak jadi hero yang sebenar? Nak jadi seorang hero tu, dia kena ada gaya seorang hero. Gaya. Muka kena handsome. Handsome tak? Handsome. Handsome, okay. Of course. Kena gaya jalan tu macam hero. Pewatakan cara duduk, cara baring, cara berdiri. Cara baring. Iyalah kalau macam scene. Scene baring kena cakap. Baik. Cakap. Cakap pun tonasi kena hero. Oh, okay, betul. Guna suara dalam. Yang garau. Garau. Jantan. Jantan. So, anda rasa anda layak jadi hero? Test dia, I merajuk. Okay. You kena pujuk I macam hero Hindustan. Hindustan dia? I dah bagi tips lah. Cepat pujuk I. Ai. Majuk! Aros? Aros. Apa Ros ni? Ros lah, nama you Ros kan? Syarifah Ros. I panggil lah. Kalau macam ni kan, Ubay. Memang break terus lah cerita dia. Kau couple 20 minit nak break? Tak sampai nak episod 2, episod 1 dah tamat dah. Break terus. Kan dah cakap tadi, kena macam hero Hindustan. Masalahnya, saya tak tengok. Mana boleh cecik macam tu? Tak boleh. Dia kena manis, sweet, lemah lembut, cair. Tak cakap tadi, tonasi tu. Tonasi. Macam Zul Arif ya, macam. Maju. Apa punya taste lah je ni. Apalah, kita memang tak ada chemistry ya, Bai. Tak ada chemistry pula. Ilah, mengajuk. Kita ni banyak kerja tau. Kita lelaki, banyak tanggungjawab. Ada ke nak layan dia punya mengajuk? Memang tak lah. Kalau you nak tahu, scene confession lah paling susah nak buat. Tapi paling important untuk penonton. Jadi, kalau you tak rasa, diorang pun tak rasa. So, you kena buat sampai jadi. I love you. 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 Okay, boleh. Rose. Kenapa you nangis, Rose? Kenapa I menangis? Kenapa you buat I macam ni? Selama kita kahwin, you tak pernah cakap dengan I. You layan I macam tunggu, you tahu tak?
Ya. Memang? Memang kita kawin kontrak? Ya. Memang kita kawin kontrak. Memang kita dah janji nak putus apa semua. Tapi you kena ingat, banyak fasa-fasa kehidupan rumah tangga yang kita lalui. Dan kalau you dah tahu, I tak boleh tahu. Dekat dah tu. Dekat dah. Boleh. Tak boleh. Susahlah jadi hero ni. Susah rupanya scene nak jadi romantik ni. Betul. Tapi tak apa. Hari ni yang penting Ubay dah ada ilmu dengan skill nak jadi pelakon utama, hero ataupun hero. Okeylah Ubay, sampai situ jelah hari ni. Itu je. Saya balik dululah. Sebelum balik, tak ada nak tinggalkan nombor telefon ke? Nombor telefon tak kot. Saya tinggalkan kenangan je lah. Kenangan manis kau dan aku. Harap-harap jodoh kita mungkin di skrin lain. Amin. Ya Rabbal. Saya balik dulu. Awak balik dulu. Saya balik dulu. Silakan. Okey. Walaupun berat. Yeah. Tapi saya relakan. Kaki saya yang berat. Beratnya kaki. That was so easy. Sebenarnya saya boleh je mengorat dia tu. Cuma saya kena tapis-tapis lah. Nanti macam mana girlfriend-girlfriend saya yang lain cakap pula kan? Tapi apapun, jangan lupa saksikan Fit for Action pada setiap hari Sabtu jam 10 malam hanya di TV3.